welcome back to Lin's Kitchen. Apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan semua sihat sejahtera. Okey, hari ini Lina jumpa anda semua dengan resipi yang baru. Hari ini Lina nak buat two different types of drinks. Okey, satu is a smoothie, another one is milkshake. Nak tahu Lina nak buat dengan apa milkshake and smoothie ini? Kalau nak tahu, stay connected with Lin's Kitchen. Sebelum kita tengok apa dia bahan-bahan, siapa-siapa yang belum lagi subscribe untuk Lin's Kitchen, jangan lupa untuk subscribe dan jangan lupa untuk like and share this video with all your friends. Sekarang jom kita tengok apa dia bahan-bahan. Jom. Okey, itu dia mulberry. Dengan mulberry lah Lina nak buat smoothie dan juga milkshake. Okey, memang mulberry ni sedap tau kalau minum macam smoothie ke, milkshake ke, or juice also very nice. Mulberry ni dari kita punya kebun tau. So, sekarang first Lina nak buat smoothie ya. Masukkan berry. Masukkan gula. Kalau you tak nak gula, boleh ganti dengan honey ya. Since berry ni dia masam, manis, so masukkan gula tu lebih sikit tau. Then masukkan susu. Dah ready. Rasa you nak minum sejuk-sejuk, bila dah kisar tu masukkan ais batu tau, dan you kisar. Memang pekat gila. Sedap. Sekarang kita tengok macam mana kita nak buat milkshake. Okey, sekarang kita tengok macam mana kita nak buat milkshake. Mulberry milkshake. Masukkan berry. Masukkan susu. Masukkan gula.
panaskan ya. Okey kawan-kawan, itu dia mulberry smoothie and mulberry milkshake dah ready untuk dihidang. Senang kan untuk buat. So Lina harap kawan-kawan akan cubakan resepi ni kat rumah. Jangan tak cuba. Lina jumpa anda semua besok dengan resepi yang baru. Selamat mencuba. Bye-bye.